Jadi guys, video kali ini saya akan ceritakan kisah seram quarters guru. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosco. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, kisah seram kali ini mengenai kisah Cikgu Saiful yang dapat berpindah ke sekolah baru setelah berkhidmat di sekolah lamanya. Lebih kurang dia sekolah lamanya itu dia berkhidmat lebih kurang 15 tahun. Jadi dia telah dipindahkan ke sekolah yang baru ikut arahan daripada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi mau tidak mau dia terpaksa pindah dan mengikut surat perpindahannya. Dia hanya ada masa 1 minggu sahaja untuk bersiap pindah ke sekolah baru. Jadi dia cuba menghubungi guru besar di sekolah yang baru tu, okey. Dan guru besar tersebut memberitahu yang di sana ada rumah sewa dan ada juga quarters guru yang kosong. Tapi guru besarnya menggalakkan dia untuk tinggal di rumah sewa. Mungkin quarters guru tu kurang selesa ataupun uzur. Jadi guru besarnya menyarankan dia untuk mencari rumah sewa. Tapi oleh kerana kesuntukan masa, jadi Cikgu Saiful ni bercadang untuk tinggal sementara di perumahan guru tersebut. Jadi guru besar tu pun cuba menyarankan dia untuk menyewa. Tapi Cikgu Saiful berkeras juga mahu tinggal sementara di perumahan guru tersebut. Mungkin dia mau cari rumah sewa yang lebih selesa ataupun mungkin dia rasa tidak kisah pun sama ada perumahan guru ataupun rumah sewa. Jadi oleh kerana Cikgu Saiful berkeras juga mau tinggal di perumahan guru tu, jadi guru besar tu pun tidak boleh buat apa-apa. Jadi bersiaplah Cikgu Saiful ni bersama keluarganya. Dia ada istrinya dan 2 orang anaknya, 1 lelaki dan 1 perempuan, dan anak-anaknya masih kecil lagi, sekitar umur 5 hingga 7 tahun. Jadi setelah berkemas, Cikgu Saiful pun bertolaklah ke sekolah barunya. Dan memang sekolahnya itu memang agak jauh di kawasan pedalaman, dan kawasan tersebut dia ada pekan. Dia bukan bandar lah, pekan kecil. Dan dia menyewa lori untuk mengangkat barang-barang daripada sekolah lamanya. Jadi sampailah dia ke sekolah barunya dan dia pun menghubungi guru besar. Dan guru besar cakap, kau boleh ambil kunci dengan pengawal keselamatan sekolah. Jadi Cikgu Saiful pun berjumpalah dengan pengawal keselamatan untuk meminta kunci perumahan guru itulah. Jadi pengawal keselamatan tu pun bertanyalah, oh, cikgu tinggal di perumahan guru tu ya? Ya. Lepas tu pengawal keselamatan tu bertanya dengan dia, cikgu tidak mau cari perumahan sewa di luar bagian pekan ni? Cikgu Saiful pun seperti yang niatnya pertamalah, dia pertahankan. Dia cakap, tidak apalah, saya tinggal dahulu sementara di rumah ni. Kalau tidak selesa, mungkin saya akan cari rumah sewa di luar. Kemudian pengawal keselamatan tu sekali lagi berkata, dia cakap, saya galakkan cikgu cari rumah sewa di luar lah. Sebab rumah tu macam uzur lah, macam tidak baik. Kondisinya pun macam teruk, ya, tidak selesa untuk macam cikgu dan keluarga lah. Jadi pengawal keselamatan tu sebenarnya dia beri amaran agar tidak tinggal di quarters berkenaan. Tapi dia berkeras juga, tidak apalah pakcik, saya tinggallah sementara dahulu. Jadi pengawal keselamatan pun berilah kunci rumah perumahan tersebut. Jadi Cikgu Saiful pun arahkanlah lori itu pergi ke rumah perumahan guru tersebut untuk angkat barang-barang naik ke rumahnya. Jadi ketika Cikgu Saiful, dia buka pintu rumah dan dia beri salam, Assalamualaikum. Tiba-tiba dia dengar satu bisikan suara. Tapi bisikan tu tidak jelas, dia macam yang gitu. Dia pun yang ush. Kemudian dia beri salam sekali lagi, Assalamualaikum. Tapi tidak ada orang menyaut. Tapi memang sunnah Nabi, sama ada rumah tersebut ada orang atau tidak, kita kena beri salam. Jadi selepas sudah beri salam,
Cikgu Saipul pun naiklah, buka pintu. Okey, dia buka. Oh, rumah tu bersih, kosong, ya, hanya berhabuk sajalah. Jadi dia pun panggil isteri dan anak-anaknya. Ambil, angkat barang. Anak-anaknya angkat semua. Dia pun beritahulah juga toke lori tu untuk angkat barang. Kemudian dia tengoklah sekeliling rumah tersebut. Tiba-tiba dia rasa macam tidak sedap hati. Kemudian anak dia bertanya. Dia cakap, ayah, kenapa ayah naik rumah ni? Ayah cakap Assalamualaikum. Cikgu Saipul pun terangkanlah, kita mesti beri salam kalau masuk rumah. Kenapa mau bagi salam? Kan ada orang dalam rumah ni pun. Memang betul, tak ada orang. Tapi rumah ni lama ditinggalkan. Biasanya rumah yang lama ditinggalkan bukan manusia yang tinggal, tapi makhluk lain yang tinggal. Anaknya cakap, makhluk lain? Makhluk apa ya? Jin. Sebab rumah yang tinggal lebih daripada 40 hari, jin akan tinggal. Jadi bila kita beri salam, kita menghormatilah agar dia boleh pergi dari rumah ini. Oh, dia anaknya cakap. Tapi mana jin ayah? Anak dia. Biasalah budak-budak. Kau ni, kata ayah dia. Sudahlah, nanti ayah jawab. Jadi masa dia round-round rumah tu, dia rasa macam tidak sedap hati. Dan masih dengar seperti ada bunyi bisikan orang macam yang. Tapi tidak jelas apa yang dia dengar. Tapi dia dengarlah. Jadi oleh kerana dia tidak sedap hati, dia bagi tahu orang yang angkat barang tu, jangan angkat barang semua, letak di bawah separuh, di luar ni separuh. Kemudian dia arahkan toke barang tu letak tilam di ruang tamu. Lepas tu isteri dia tanya lah, kenapa abang letak tilam ni di ruang tamu? Cikgu Saipul pun cakap, malam ni kita semua tidur di ruang tamu. Anak dia, yeay, kita tidur di ruang tamu, yeay. Isteri dia tanya, kenapa bang kita tidur di ruang tamu? Alasan Cikgu Saipul, tak apalah, abang mau kasih bersih dahulu, kosong-kosong ni berhabuk. Sebenarnya Cikgu Saipul, dia ada alasan sendirilah kenapa dia ajak family dia untuk tidur di ruang tamu. Jadi hari pun semakin gelap. Jadi Cikgu Saipul bersiap sama anak-anaknya. Lepas solat isyak, mereka pergi makan di luar. Okey, tidaklah masak sebab baru bersiapkan. Kemudian masa makan, Cikgu Saipul beritahu isterinya, lepas ni pulang ni kita terus tidur, ya. Kita tidak perlu lagi berkemaslah, esok saja. Kenapa bang? Isterinya cakap, penat. Alasan dia lah. Sebenarnya Cikgu Saipul ni tidak sedap hati. Jadi sampai ke rumah, Cikgu Saipul pun suruh anak-anaknya berus gigi, ya, bersiap untuk tidur. Jadi Cikgu Saipul off semua lampu kecuali lampu dapur. Jadi anaknya tanya, ayah kenapa hidupkan lampu dapur? Sakit mata lah. Ayah cakapnya supaya senang kamu nanti ke tandas. Itulah ayah hidupkan lampu dapur. Oh, dia cakap. Jadi mereka pun tidurlah. Jadi si anak ni, anak perempuannya, tidak dapat tidur. Sebab dia sudah tidur dalam kereta, jadi susahlah terlelap mata. Jadi tiba-tiba hujan turun dengan lebat dan angin bertiup dengan kencang dan ribut berbunyi. Jadi berbunyilah. Jadi memang agak seram lah. Biasalah kalau kita dengar bunyi hujan kan, ya. Dan bunyi angin yang berderu, ya. Tiba-tiba elektrik mati. Jadi suasana menjadi gelap gelita. Jadi Cikgu Saipul cuba menyalakan lilin lah agar tidaklah terlalu gelap rumah tersebut. Lepas tu Cikgu Saipul sambung tidur semula. Tiba-tiba si anak ni, okey, kalau tingkap ni, kalau ada macam ada kilat, dia nampak kan macam cahaya kan. Jadi si anak perempuan dia nampak seperti ada kelibat orang di luar tingkap. Dia cakap, mak, dia cakap, siapa di luar tu mak? Mak, siapa di luar tu mak? Shh, mak dia cakap, diam, jangan bising. Dia cakap, ayah, shh, diam, jangan tegur, bapa tidak tahu. Anak dia nampak seperti ada orang di luar tingkap. Tidak lama kemudian, pintu mereka diketuk.
ketok. Istrinya terkejut, bang ada orang ketok pintu bang ada orang ketok pintu. Shh, diam, jangan buka pintu. Tapi pintu masih lagi diketok. Ya? Bang, orang tuh. Siapa tuh bang? Bukalah pintu bang. Jangan buka pintu. Itu bukan manusia. Wah, istri dia terus yang Astagfirullahaladzim. Baca doa, semua baca doa. Jadi mulut Cikgu Saipul ini terkumat kamit membaca doa, ya. Sebab dia tahu yang ketuk tu bukan manusia. Tidak lama kemudian ketukan tu dari bawah kolong rumahnya. Dok, ketuk. Anak dia peluk, Pak, Ayah, Mak, apa tu Mak? Shh, diam, jangan tegur. Papa tidak tahu. Ketuk. Lepas tu pintu lagi. Kemudian tingkap mereka lagi. Tidak lama kemudian seperti ada menggaru pula di kawasan dinding. Anak dia menangis guys. Cikgu Saipul teruskan berdoa, tidak putus mulutnya membaca doa. Dia tahu rumah tersebut memang berpenunggu. Jadi anak beranak ni berdebar. Sampai si istri ni, dia istri Cikgu Saipul ni, dia melekat sudah dengan Cikgu Saipul. Anak-anaknya pun semua berkumpul dalam satu tilam. Aduh guys, seramnya guys. Bunyi ketukan, ketuk pintu, ketuk bawah kolong, bunyi tingkap, bunyi cakar tidak henti malam tersebut. Malam tersebut mereka anak beranak tidak dapat tidur. Sampailah hujan berhenti, angin sudah tidak ada, ribut tidak ada, tiba-tiba suasana menjadi sunyi dan azan pun berkumandang. Jadi keesokan paginya Cikgu Saipul bangun, solat subuh, dan bila dia buka pintu pelan-pelan. Dia buka pintu, di luar rumahnya penuh dengan lumpur guys. Dia tengok tapak kaki orang, macam ada tapak kaki orang tapi berlumpur. Dan di tangga rumahnya tersusun bunga cempaka. Kemudian istrinya nampak, istrinya pegang. Bang, apa tu bang? Dia cakap, Astagfirullahaladzim, esok kita pindah. Cikgu Saipul terus cakap, esok kita cari rumah sewa, kita pindah dari rumah ini. Lepas tu Cikgu Saipul pun bersiap terus keluar rumah cari rumah sewa. Tapi sebelum dia cari rumah sewa yang baru, dia bagi kunci semula dengan pengawal keselamatan, dan dia bagi tahu pengawal keselamatan dia tidak jadi tinggal di perumahan guru tersebut. Dan dia bertanya dengan pengawal keselamatan, dia cakap, boleh tanya kah Pakcik Gate? Dia cakap, kenapa rumah tu lain macam ya? Semalam kami diganggu, dia cakap. Pengawal keselamatan pun bagi tahu, ya sebenarnya cikgu, saya larang cikgu tinggal di sana sebab rumah tersebut adalah bekas rumah guru yang lama. Tapi guru lama tu dia cakap sudah meninggal dunia. Dan ramai orang cakap guru lama yang meninggal dunia tersebut sering mengamalkan ilmu hitam. Atau dalam arti kata lain, guru yang lama tersebut adalah bomo. Jadi banyak benda-benda ilmu hitam ya masih ada dalam rumah tersebut, dan jin-jin masih tinggal di rumah tersebut. Patutlah Cikgu Saipul diganggu pada malam tersebut. Jadi guys, selepas itu Cikgu Saipul terpaksa menyewa rumah di luar sekolah, dan perumahan guru tersebut sampai ke hari ini tidak ada orang yang tinggal. Jadi guys, itulah dia kisah seram kita kali ini. Jadi kalau sebelum anda tinggal atau menyewa di sebuah rumah, selidiki rumah tersebut. Pastikan rumah tersebut selesa dan selamat. Dan kalau boleh, beri salam dan bacalah doa-doa agar rumah tersebut tidak ada gangguan daripada jin. Dan kalau ikut hadis Nabi, baca surah Al-Baqarah agar rumah tersebut sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada gangguan jin dan syaitan.
Jadi setakat itu saja video seram saya kali ini. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Jadi kalau Anda ingin lihat video-video seram, Anda boleh klik di sini. Kalau Anda ingin update video-video yang terbaru, Anda boleh subscribe channel saya di sini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku. Assalamualaikum.